Pemain Johor Darul Takzim JDT Leandro Velasquez secara rasmi diumumkan oleh pihak AFC sebagai salah seorang pemain terbaik, seterusnya tersenarai dalam kesebelasan terbaik bagi perlawanan ke-6 AFC Champions League 2022. Impak serta kerja keras Leandro Velasquez dalam perlawanan peringkat kumpulan musim ini sememangnya menjadi salah satu nadi utama kepada pasukan sehinggakan JDT berjaya menjuarai kumpulan I dan layak ke peringkat kalah mati AFC Champions League buat pertama kali dalam sejarah mereka. Jika diperhatikan dalam senarai yang dikeluarkan oleh pihak AFC semalam, ada dua lagi pemain dari kelab Asia Tenggara berada dalam kesebelasan terbaik tersebut, iaitu Song Eun-yong, Lion City Sailor, dan Nguyen Hu Tuan. Sejak kempen AFC Champions League 2022 bermula kira-kira 3 minggu lalu, Leandro Velasquez merupakan pemain JDT pertama tersenarai dalam kesebelasan terbaik tersebut dari kesemua 6 perlawanan berlangsung. Pastinya, ia satu pencapaian yang menakjubkan kerana bukan satu perkara yang mudah untuk dipilih dari kumpulan yang dianggap sebagai kumpulan maut AFC Champions League 2022 Asia Timur. Tahniah untuk Leandro Velasquez dan JDT. Selamat maju jaya untuk perlawanan bertemu Urawa Red Diamond pada bulan Ogos nanti.